Thank you.
Thank you.
Takal 22 juara 10. Takal 1 juara 9. Juara 8. Takal 21. Takal 21 juara 8. Takal 56 juara 7. Takal 16 juara 6. Juara 5 takal 9. Takal 9 juara 5. Juara 4 takal 3. Takal 3 juara 4. Juara 3 takal 5. Takal 3 5 juara 3. Lima tujuh, takal 57 juara 2. Juara 1 dimenangi oleh takal nombor 60. Tanya kepada semua pemenang.